الله الله أكبر. Okey, kita nak lomba di Menara Australia. Ready? Okey, baik hati-hati sikit. Last chance. Jalan. Kita naik ke nombor 7 daripada nombor 14. Berit-berit lah nombor. Aduh, macam mana ni? Peluang lagi, ada peluang lagi. Slow-slow, jangan licin. Dah tinggal dulu. Mana ni? Mana ni? Tak dapat jalan lah. Dah mati lah. Satu. Hati-hati.
Oh my god. Aduh, cakap lah senang juga driver pun. Aku dah dengar kau cakap lagi, aku dapat lebih lagi, nak tengok depan lagi. Oh my god. Aduh. Akbar. Itu nombor 11 lah. Oh my god, dah tak sempit. Come on, Hamza, you can do it. Naik 5 nak tangga, tadi tangga ke 5. Okay, maintain, fokus. Sikit lagi nak sampai. Sempit no jalan tu. Langgar.
Waduh. Unira. Oke. Ayo ali. Sekarang mau di-delete semua. Ya.